Abang rasa benda tu masih relevan lagi tak untuk mungkin newbies ke apa-apa kan? Macam kontra punya job. Kau bagi apa yang kau mampu based on your budget, but I want to do this for my portfolio or maybe I want to improve my skill. Abang rasa benda tu relevan lagi tak? I think it's always relevant. I think, and of course it doesn't only work with small companies or personal videographers, creative people. Okay. Also, even big company, corporate company pun is still doing the same thing. Yes, there are monetary involved, ada duit juga involved, but aku rasa more than that, you gotta see a bigger picture, the value yang diorang exchange. Aku pergi simple lah. Sorry, aku lagi simple sebab kerja aku. Kerja kampus Malaysia, diorang partner up as logistic partner dengan MFL. Aku nampak benda ni, diorang tak keluarkan duit banyak, tapi diorang make use of what both can do. Post can help hantar barang-barang jersey, bola, apa semua equipment for the football punya fans apa semua. Offer the game, but at the same time, post dapat exposure daripada MFL yang cakap macam, oh post buat ni, post buat ni, post dia register faster, dia bagi exposure. So there again, lose, tak ada pasal rugi apa-apa sangat, but pasal it's just about win-win situation. Win-win situation kan, in sense kan. So again, dengan scene sekarang, it affects, it's just matter of benda ni akan misalkan kau ke tak, tu je. Kalau kau selalu buat kontras sama mati, kau nak makan apa? Betul. Everyone has paid, has bills to pay kan? Kau nak makan, kau nak pergi bergerak, kau nak beli barang equipment kau, you want to do research, you need the internet, you need space to work, you need all the stuff lah, banyak benda kat. Again, it's how you market yourself. Sampai bila kau nak buat benda for exposure kan? Tapi sampai bila bang, level exposure tu boleh, this time aku nak kena bayar? Adalah. Aku rasa benda tu masing-masing. Benda tu masing-masing lah. Masing-masing. Korang sampai, aku rasa korang tahu lah sampai korang tak ada benda nak makan next day kan. Aku rasa dah lah kot. Macam tak payahlah nak suruh dia apa yang sangat dapat kan. There are times kau kena disiplin. As much as how nice you want to be to help people out, perut kau nak kena kau juga. Kau, you know, you need to operate tu je lah. Tak boleh lama. Jangan lama. Sekejap je lah pun.